Tak. Ha. Kalau meja makan saja, tak ada komen cak ayam 500. Tak. Kamu-kamu kalau makan tak rata jadi tawa ke mana gula? Tak, dia kena ada meja makan. Ha, repuang punya mainan tu kalau lelaki, okey. Nah, tak ada hal, betul tak? Ha, repuang jangan berasa hati lah. Nah, ha, bukan repuang sini, ni kita cerita ni, repuang pematang pau. Nah, ha. Dah meja makan saja, boleh makan lagi? Tak boleh bang, kena ada alas meja. Beli alas meja kat Maiding. Beli dah kosong-kosong lah, tukar bang, kosong jadi pahit lah. Ha. Kena ada bunga-bunga sikit. Ada bunga-bunga pula, kalau pinggang kosong boleh plastik? Tak boleh, kena pinggang. Ada gelok-gelok pula, ada pattern. Sudu kalau kosong boleh? Tak, kena ada bunga-bunga. Kena comel belaka. Ah, ha, itulah kita. Tak apa salah? Tak salah. Tapi ibadah, Allahu Rabbi. Cak ayang tu. Nah, ha, situ tak kena. Nah, oh. Ni semayang pun nak sedap. Sujud ni nak kapek. Nak kapek sujud. Nabi bila sujud bangun, Nabi sapu pala pasir bila salang. Sahabat kata pasir keluar jatuh daripada muka Nabi bila Nabi ambil tangan ayat yang mulia sapu atas kepala. Bekah pasir ada. Nak. Ha, oh, kita ni kapek ni beli sejadah kat Turki. Bagian semayang. Tajuk banyak mana? Kapek tebal sangat tu sujud tu. Tajuk banyak bah. Seminggu 4 rakaat. Rabi'atul Adawiyah satu malam 300 rakaat. Tahajud tu puang. Kita jatang. Seminggu 2 rakaat. Tengok janggut serung luruk ni. 2 rakaat je. Dorok cetong orang panggil. Faham? Ha, tu kata. Tak apalah, saya jangan buat maksiat. Jangan lawan Allah. Tak. Ha. Kalau kita dah buat sunat boleh tahan kira dah ada hak fardu. Ni hak fardu pun dak juga. Ngamak mana duduk tepi jalan orang duduk bang hayya ala salah hayya ala falah dia roti canai tiga telur dah bang. Nah, kalau musafir ala kuliha kita boleh terima dia musafir. Nah, tak ada masalah, takkan semua musafir tepi jalan. Nah, tak boleh siapa neh tengok muka sini nampak ha? Orang bang maghrib baru sapa dekat Maiding, dekat Giant, dekat mall nak cari parking. Nah, nak isi barang dalam troli. Bila orang bang isya, orang bang isyak baru nak bayar. Tak ada satu waktu. Tak ada kira. Satu waktu mudah semayang, mu raja, mu menteri, malam menteri, mu presiden. Nah, di malam presiden, mu gubernur, Queen Elizabeth ke, Tuhan ubur dalam api neraka sakar. Tak ada peduli siapa-siapa. Faham? Ha. Maka dunia yang dicela, dunia yang menghalang kita daripada akhirat. Sekarang ramai orang, dunia dia telah menjadi nampak perosok dan pemusnah hidup dia. Tapi kita tak sedar sebab kita nampak comel. Nah, kita tak dapat akhirat apa, dapat dunia. Oh, gaji 15,000 sebulan bah. Buah hati tak semayang pun. Nah, ha. Kerana fiti, kerana harta, kerana jawatan, kerana apa? Lala daripada akhirat. Nah. Ha. Waktu kata orang Islam kalau nak tengok perangai dia, suka pergi masjid, suka pergi surah, suka pergi balasah. Al-mu'minu himmatuhu ilal masajid wal baha'imu himmatuha ilal akli wa syurbi. Orang beriman, cita-citanya ke masjid. Lembu dan kambing, cita-citanya nak cari makan. Nak. Jadi kalau jenis dak hera ke masjid, dak hera surah, dak hera balasah, kira pagi turun cari makan, cari rezeki, petang balik pergi makan ke anak bini, tak heran mu nak ajar ceramah ke, tazkirah ke, usrah ke, fiqah ke, usuluddin ke, tauhid ke, tajwid, dia tak peduli. Dia kira cari makan untuk besarkan anak bininya saja, itu anak beranak lembu. Faham? Tak ada kira siapa-siapa. Eh, ustaz dah kata gitu, doktor tu, doktor lembu. Tak ada kira siapa besar, apa mu doktor, takkan sampai 80,000 gaji. Nak? Boleh lah 7,000 doktor pakar, doktor biasa. Boleh 2,800. Tolok, totek, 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 tinggal seria. Nah, ha. Dak padang kita meninggalkan rumah Allah. Siapa jadi bodoh, jadi jahil, siapa ke bila-bila. Belajar agama dengan belajar ilmu dunia. Belajar agama wajib, belajar dunia harus. Ulama dak kata haram belajar ni. Belajarlah siapa mana-mana, luar negara pun. Siapa ke langit ketujuh, tak ada salah. Tetapi bila meninggalkan belajar yang wajib, situ salah. Faham?
Oh, kalau belajar akademi, batu ibu bapa. Dia pentingkan anak dia cemerlang dalam akademi sahaja. Sini silap. Di mana ibu bapa dia belajar? Daripada televisyen. Dalam TV dia buat drama, dia buat cerita, kalau hok belajar akademi, hok itulah yang dipuja oleh masyarakat. Nah, kalau hok agama, dah hok cetong. Maka berpuluh tahun mak ayah tok nenek kita duk tengok TV kena racun. Bila kena racun, duk nampak dunia saja menyelamatkan. Akhirnya tengok sekarang. Nah. Oh, kalau belajar dunia, neh, siap boleh sambung lagi, boleh sambung lagi, boleh berhenti kerja, boleh cari kerja, tipung piti. Nak sambung belajar dunia. Hak belajar akhirat mana? Dak gerak kita. Dalil berapa orang daripada anak beranak kita tarah ulama? Tak ada. Tarah cari makan ketara? Ramai, 3 lori ada. Faham? Kalau bak cari piti anak beranak kita, ramai. Dak boleh bilang dengan jari kaki, jari tangan, dak cukup. Dan anak-anak berapa orang? Tok guru. Tak ada.